Selawatlah kita kepada Junjungan Besar Nabi Muhammad SAW kerana banyak hmm. manfaat kita berselawat pada bukan saja hari ini tapi Masa setiap hari. Setiap hari. Ha, hari ini hari cukup cantik jugalah mm -hmm. untuk kita perbanyakkan selawat dan juga selawat atas nabi junjungan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, Baiklah topik seterusnya mm -hmm. kes. kita nak bercerita mengenai rebat rebat elektrik mm. kerana semalam kerajaan bersetuju untuk mengekalkan tarif rebat mm. elektrik sebanyak rm 152 sen per kilowatt jam mm -hmm. iaitu di semenanjung dan rm 120 sen per kilowatt jam di Sabah dan wilayah persekutuan Labuan iaitu dalam tempoh 1 Januari hingga 30 Jun tahun depan mm. dan menerusi menteri Tri Tenaga Teknologi Hijau dan Air Datuk Seri Maximus Ongkili berkata, uh, kerajaan juga bersetuju untuk melepaskan penjimatan mekanisme pelepasan kos ketidakseimbangan ataupun ICPT Imbalance Cost Pass Through um, sebanyak 766.33 juta ringgit. Dan hari ini kita bawakan di studio insinyur Azhar Omar yang merupakan pengarah kanan Jabatan Pembangunan Industri dan Kawal Selia Pasaran Elektrik dari Suruhanjaya Tenaga untuk menjelaskan kepada kita ni lebih terperinci apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan rebat elektrik ini. Selamat datang tuan. Selamat Okey. Baiklah. Okay. Okay, jadi bila kita bercerita mengenai rebat elektrik, ramai kadang-kadang tak faham dengan terma-terma ribet mm -hmm. elektrik, ICPT dan mm -hmm. sebagainya. Tapi untuk pungkat dimah untuk uh, cerita kita pada hari ini, macam mana sebenarnya mekanisme pengekalan tarif rebat elektrik itu okay. tersebut? Pertama kita kena tengok dulu uh, bagaimana kita menetapkan tarif elektrik ini. Mm -hmm. Okey. So kebiasaannya tarif elektrik ini kita tetapkan berdasarkan penilaian kepada uh, beberapa perkara lah seperti satu ialah uh, kos pembekalan elektrik. Uh -huh. Lepas tu bagaimana kos-kos ini dibelanjakan uh -huh. dan juga tahap uh, perkhidmatan dan juga bekalan yang diperlukan. Okey, berdasarkan kepada kos-kos ini uh, jadi kita, kerajaan telah memperkenalkan sejak daripada Januari 2014. Uh, apa yang dipanggilkan kawasila berinsentif bermaksud incentive based regulation. Uh -huh. So dalam incentive based regulation ni uh, kebiasaannya uh -huh. kita akan menetapkan uh, dari segi untuk tempoh katalah a uh, tempoh kawasila 3 tahun ke 5 tahun ke uh -huh. depan ni uh, apakah keperluan pendapatan untuk pihak utility dalam memberi bekalan elektrik ni berdasarkan satu a uh, pulangan yang munasabah yang kita boleh benarkan dia dia dapat mm uh -huh. and then unjuran kos apa ni perbelanjaan modal dan juga unjuran kos operasinya uh -huh. dan berdasarkan pada kos-kos ini uh -huh. juga kita tetapkan juga tahap-tahap prestasi perkhidmatan ataupun KPI dia lah okay. yang dia perlu capai so berdasarkan kepada itu tarif asas elektrik akan ditetapkan Hmm. Tetapi kita tahu juga selepas kita dah tetap tarikh asas ni because semua kos-kos ni berdasarkan unjuran, ada juga kos-kos yang di luar kawalan pihak utility. Uh -huh. Seperti uh -huh. yang bagi contohnya is uh, kos apa ni uh, bahan api. Mhm. Uh -huh. Because kos bahan api ini merupakan uh, around a uh, daripada 41% daripada keseluruhan kos penjanaan. Uh -huh kos penjanaan elektrik uh, dari daripada kos pembekalan ada 70% pers, uh, peratus, uh -huh. 40% tu adalah kos bahan api. Uh -huh. Jadi kos bahan api masa kita tetapkan tarif ini kita tetapkan uh -huh. pada tahap-tahap tertentu. Pada tahun 2014 dulu uh, gas berpaip kita tetapkan pada RM15 per 20 sen per MMBTU uh -huh. harga arang batu pada USD 87 uh, dolar uh -huh. per uh -huh. metrik tan. Uh, harga LNG pada RM41 per MMBTU. Uh -huh. So all kos-kos ini kita dah tetap. Itu jadi tarif asas. Uh -huh. Tetapi kita tahu kos-kos ini akan dipengaruhi dari perubahan dalam pasaran yeah. uh, dunia. Rulian, betul. Jadi yang kos-kos ini uh -huh. yang kita kaji daripada semasa-semasa setiap 6 bulan. Uh -huh. Jadi kalau ada naik, kita terpaksalah kena secas melalui uh -huh. ICPT ini, uh -huh. yang kalau katalah turun, yang kita ada penjimatan, yang kita akan lepaskan sebagai rebate kepada pengguna. Uh -huh. So, Alhamdulillah, sejak uh, daripada kita perkenal dalam uh, tahun uh, 2014 ini, uh -huh. kos-kos ini menurun. Okay. Uh -huh. Kita tahu kan kos minyak menurun, uh -huh. kos arang batu menurun uh -huh. dan sebagainya. Jadi, kita dapat dalam penjimatan dalam uh, 12 bilion uh -huh. uh, penjimatan ni. So penjimatan ni yang kita gunakan ah uh, untuk satu bagi rebate yang macam uh, puan cakap tadi dalam uh, 766 tu mm -hmm. ribet, uh, tu sebagai rebate dalam bentuk 1.52 sen kepada pengguna. Mm -hmm. 280 juta lagi kita gunakan untuk menampung kenaikan kos uh, dalam harga gas berpaip. Tadi uh, saya katakan RM15.20. Uh, Heeh. Uh, RM15.20 tetapi because kerajaan uh, melaksanakan <coughs> plan rasionalisasi subsidi uh, itu uh -huh. bermakna naik sikit setengah sikit setengah yep. dalam 6 bulan. Uh. Jadi kos ni kita tampung melalui penjimatan tu dalam 280 juta. Heeh. Uh -huh. So okay ada lebih lagi tu lebih lagi tu kita simpan sikit untuk ke depan uh -huh. because kita dapati masa depan ni kos uh, harga ni harga ini tidak menentu uh -huh. jadi kita simpan ni untuk orang kata cushion untuk kalau ada Uh, pertambahan kos di masa hadapan. Uh, uh, bercak uh, bercakap mengenai pertambahan kos tadi macam harga gas berpaip dan hmm. dikatakan di semenanjung bermula 1 Januari tahun hadapan hmm. daripada rm 1970 akan naik ke RM21.21 RM21.20. Yes. Jadi bagaimana um, kesan secara langsungnya akan dialami kepada pengguna? Uh, Itu itulah yang hmm. cakap tadi yang hmm. bermaksud keseluruhan yang kita ambil kira kos arang batu, kos LNG, hmm. kos gas berpaip dan sebagainya. So the net tu kita dapat uh, uh, yang yang kita dapat lepaskan melalui rebate ke, kerana kita masih lagi ada penjimatan. Kita hmm. ada dalam 1.2 bilion kan saya kata tadi hmm. penjimatan keseluruhannya. Hmm. Tetapi sebahagiannya kita guna untuk tampung kenaikan yang segit 50%. Okey. Okey. Okey, siapa yang akan menikmati untuk uh, keseluruhan penjimatan ini tuan? Keseruan uh, pengguna, pengguna-pengguna elektrik okay. yang akan men, uh, mendapat uh, rebate ni lah mm -hmm. dalam uh, RM1.52 uh, ni. Okey, uh, tapi okay. uh, dikatakan pengguna domestik yang menggunakan elektrik di bawah 300 kW per jam, adakah mereka juga akan mengal, uh, dapat menikmati rebate ini? Pengguna-pengguna uh, ni daripada dulu lagi, dia mm -hmm. orangnya uh, tidak mengalami apa-apa kenaikan mm -hmm. uh, sejak... Uh, beberapa revision yang kita dah buat uh -huh. ni diorang tak terkesan langsung oh, okay. jadi bila tak terkesan jadi rebate ni tak ada jugalah mm -hmm. <laughs> Oh right. Tapi bila um, insinyur Azhar cakap pasal ICPT tadi mungkin um, penonton kat luar macam kurang faham dengan maksud ICPT imbalance cost pass through. Mungkin dengan bahasa elemental apa yang sebenarnya dimasukkan dengan ICPT? ICPT ni? ICPT ni maksudnya kos yang tak seimbang uh -huh. yang masa macam saya cakap tadi bila kita buat uh, penetapan tarif ni uh -huh. kita berdasarkan unjuran-unjuran. Uh -huh. Unjuran dari segi kos bahan api, unjuran dari segi permintaan elektrik. Uh -huh dan juga ramalan berkenaan uh, keadaan ekonomi negara. Yep. Jadi benda-benda ni akan berubah. Jadi bila benda-benda ni -benda berubah, jadi yang kita dah tetap pada awal tu dah jadi tak seimbang. Mm -hmm. Jadi bila tak seimbang, kita kena ulang kaji Imbang, balik, imbangkan kan. balik. Uh -huh. uh, itu yang kita adakan mekanisme uh -huh. ICPT ni. Itu pun uh -huh. kalau sekiranya pihak pengguna ini, sekiranya... Um, sentiasa mendesak ataupun sentiasa mengharapkan agar tarif mm. itu diturunkan. Mm. Saya rasa tadi itu antara ciri-ciri kenapa iyanya yeah. sentiasa berubah. ubah Betul tuan. Ya yeah. yeah, yeah. mm -hmm. Um sebab dalam kita menetapkan tarif elektrik ni mm -hmm. saya kan saya kata tadi kos mm -hmm. bahan api adalah satu komponen. Yeah. Dia ada hubungan kait uh, dengan hubung dia ada. Tetapi kita kena tengok juga mm. ada kos-kos lain. Ah, hmm. dalam membekalkan elektrik ini. Hmm. Ah, infrastruktur pembekalan elektrik hmm. memerlukan pelaburan modal yang tinggi hmm. okay? untuk mengoperasi uh, stesen jana kuasa yep. talian-talian pantaran memberi hmm. kos operasi yang tinggi. Hmm. So, kos-kos ini juga perlu diambil kira. Jadi, kos ini kadang-kadang tidak turun, naik. Hmm. Okay? Okay, Bersyakap mengenai semakan tarif ini itu pengguna. Bagaimana dengan syarikat utiliti? Bagaimana hmm. kesan yang dialami oleh syarikat utiliti dengan pengekalan tarif ini? In fact, kalau kamu tengok uh, buat masa sekarang ni uh, syarikat especially macam TMB telah uh -huh. uh, menunjukkan prestasi yang baik uh -huh. kan in fact uh, orang kata pas, uh, harga sahamnya di di pasaran saham ha. uh, meningkat, meningkat uh, eh? begitu baik uh -huh. sebab kesan daripada ini bermakna mekanisme ini uh -huh. membantu untuk apa ni uh, Memberi orang kata menangani risiko yang perlu kalau selama ini ditanggung oleh pihak utility mm -hmm. mm. tetapi yep. sekarang ini dengan ada mekanisme ini dia ada orang kata platform untuk dia sama ada untuk apa ni melepaskan kos ini mm. sama ada kepada kerajaan ataupun mm. kepada pengguna. Okay. Okay, okay. peralatan elektrik. saya rasa ini merupakan satu perkara yang baguslah baiklah untuk rakyat tetapi mm. dalam masa sama uh, kalau uh, sifat sendiri itu tidak pandai ataupun tidak bijak menggunakan elektrik dengan yeah, baik mm. saya rasa ia juga tidak akan memberi kesan yang berguna. Ah yeah, yeah, uh, yeah. saranan akhir daripada tuan untuk penonton-penonton ambil kesempatan ambil peluang yeah. yang cukup baik ini tapi dalam masa sama pengawalan elektrik itu. Yeah. Uh, ya. saya menyarankan pengguna-pengguna mm. supaya bijak menggunakan tenaga. Yep. Okey bijak menggunakan tenaga itu adalah uh, menggunakan tenaga dengan cekap dan berhemahlah. Mm. Uh -huh. So sebagai yang kita tahu uh, uh, Kerajaan uh, Suranjaya Tenaga Telah pun memperkenalkan Standard prestasi minimum Minimum performance standard uh, Untuk uh -huh. kelengkapan elektrik uh. Kita okay. ada elekt uh, kelengkapan elektrik Yang menggunakan uh, yang dibagi rating sebagai 5 mm -hmm. bintang, 4 mm. bintang dan sebagainya. Jadi yeah. pilih alat-alat uh, elektrik yang cekap tenaga mm -hmm. untuk kegunaan di rumah. Mm -hmm. Okey. Seperti macam lampu kita boleh guna lampu LED sekarang. Ah, ya, yeah, yeah. LED. Okay. Kalau penghawa dingin, ni, penghawa dingin kita boleh guna yang jenis inverter. Yeah, inverter. Okey. Mm -hmm. And then uh, peti sejuk yang mempunyai rating 5 bintang. Mm -hmm. yeah. So, yang ini semuanya akan menjimatkan penggunaan tenaga. Mm -hmm. uh, selain daripada itu, cara amal, uh, bagaimana juga cara kita menggunakan tenaga tu bermakna uh, kalau kita <coughs> nak iron baju, janganlah <coughs> iron satu, lepas <coughs> <itu> besok satu, <coughs> kan, okay, kan? Buat sekali <coughs> banyak, kan? Okay. Jadi kita akan menjimatlah. Ah, ya, okay. yang penting adalah tindakan kita yang akan memberikan kesan kepada mm -hmm. yeah. kos itu sendiri. Terima, yes. terima kasih tuan atas yeah. fokus hari ini dan uh, mm -hmm. ya yeah, ini satu berita gembira tapi dalam kebira itu harus haruslah beretika uh -uh. untuk menggunakan sebaik mungkin yeah, uh, penyenaraian elektrik ini mm -hmm. insyaallah. Bukan okay. saja kita jadi uh, pengguna yang bijak tapi kena pengguna yang berhemah agar tidak okay. uh, melakukan pembaziran. Karena pembaziran itu adalah amalan siapa? Mm, anda tahu dah pencapaian. <laughs> Okey. Uh,